Thank you.
dia macam tu. Dia tu dulu. Dia depan. Brengo. Lepas tu belakang ada seorang tu. Ya, yang tadi. Tu betul saya. Ha. Tak tahu. Lepas tu dia tanya dia apa jadi, dia dah tak ingat lagi lah kita. Ha, aduh, baru nak tahu apa jadi kat depan tu kan. Yalah. Dia tak ingat apa-apa pula. Oh. Hai, belakang you, belakang you ada seorang jatuh. Oh ya, that's why I see your mic. Kita sama peleton tadi kan? Yalah. Kita satu kelas dan satu perempuan kan? Ha? Ada satu perempuan lah. Sama peleton. I know your mic is lead color kan? Ya. Dia sama peleton. What happened eh? I don't know. I also don't know. I tahu the guy in front of me, dia break. And then, tengok-tengok, you dah depan sekali, you dah jatuh dah. Yang break tu depan dia? Yang break tu, belakang you. Belakang you? Ha. Tapi saya jatuh siapa, tak tahu kan? Apa dia? Saya jatuh siapa, tak tahu kan? Tak tahu. Tapi kita sama peleton lah kan? Sama peleton. So I remember behind ni. Peleton tu okey, tak laju pun. Tak laju pun, 36, 35. Tak ada orang gila-gila pun. Yang tarik berhijau juga kan, yang tarik kan? Dia seorang je tarik. Dia seorang je tarik. Dia tak nak bagi orang tarik ke apa? Saya macam, switch lah. Saya ready nak switch kan? Dia switch dengan seorang tu, lepas tu dia pergi tarik balik. Dia tarik balik. Macam, maaf. Nah, dalam 4x4 on the way terus bagi finishing line. Aduh, lambat sikit lah sebab setiap orang injured kena berhenti. Kau basikal lagi laju.